Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, untuk video kali ini saya ingin fokuskan berkenaan untuk masih lagi dalam video-video basic. Okey, cara setkan stop loss. Okey, cara setkan stop loss. Okey, baik. Seterusnya untuk video yang saya sudah berikan sebelum ni, hampir 200 lebih video berkenaan video basic price action, video-video advance termasuk dengan video berkenaan setup candle dominant dan candle dominant rebound. Okey, ini cara untuk setkan stop loss bagi anda yang menggunakan multi time frame. Okey, terutama yang menggunakan multi time frame, iaitu pasangan-pasangan time frame. Contoh setup H4, time frame H4 pasangan dia M15, H1 pasangan dia M5, daily pasangan dia H1 dan weekly pasangannya H4. Okey, ini contoh setup jika berlaku setup pada time frame besar, higher time frame. Okey, iaitu H4. Jadi dekat sini contoh untuk time frame M15. Contoh dekat sini pada time frame H4 kita dah tahu dah ada dominant ataupun pressure untuk buy. Maka M15 kita akan tunggu untuk di mana berlaku price action untuk confirmation untuk kita entry. Contoh dekat sini ini adalah candle engulfing. Okey, ini adalah engulfing. Okey. Ini adalah candle engulfing, iaitu bullish engulfing. Maka dekat sini pada bullish engulfing ada SNR dia, iaitu di sini. Macam mana kita nak tengok SNR? Okay. Kita nak tengok SNR, kita cari di mana retest point. Okey, cari di mana retest point. Itu di sini. Okey, selepas sudah ada price action pada time frame M15 ataupun M5 ataupun M1, selepas siap price action, kita sebenarnya sudah dibenarkan untuk entry. Sebab apa? Sebab pada time frame H4 ataupun pada time frame yang memberikan kita arah, itu contoh pada H4 dah ada arah dah buy. Jadi M15 kita sebenarnya tidak perlu untuk tunggu retest. Tetapi jika kita nak tunggu retest adalah lebih baik. Okey, cuma jika sudah ada price action macam ni, kita dah terus boleh entry buy. Ini untuk setup entry ya. Cara untuk setkan stop loss. Okey, bila kita dah entry dekat sini, jadi contoh kita entry dekat sini. Okey, ini adalah zone yang kita sudah entry. Kemudian stop loss kita mesti ambil daripada SNR ataupun price action punya SNR. Setkan stop loss ataupun 15 pip daripada SNR. Contoh dekat sini kita setkan stop loss. Okey, contoh jika hit stop loss, jangan terus entry. Okey, jangan terus entry. Pada time frame besar, setup buy tadi masih lagi valid, dan pada time frame kecil kita hanya tunggu untuk cari untuk berlakunya price action yang baru, iaitu price action buy untuk kita re-entry ataupun masuk semula. Okey, jadi jika price action yang first yang kita masuk dah kena stop loss dan sudah terbatal, jangan terus entry. Tunggu price action yang baru yang juga memberitahu untuk buy. Okey, ini untuk contoh engulfing. Okey, untuk dominant pula. Okey, untuk candle untuk setup dominant, contoh yang ini adalah dominant. Okey, ini adalah candle dominant dan breakout buy. Kemudian ada retest. Okey, ada retest dekat sini, complete circle. Ada retest dan kita terus entry. Jadi stop loss, macam mana kita nak setkan stop loss? Kita tengok di mana retest point untuk M15. Okey, di mana retest point dia? Dan kita tandakan satu di sini dan kedua di sini. Ini adalah retest point untuk candle dominant M15. Okey, cara yang pertama kita nak setkan stop loss. Okey, balik semula kepada candlestick. Kita tengok di mana retest point yang terakhir, iaitu di sini. Jika kita dah entry di sini, buy di sini, okey, maka kita setkan tarik daripada sini. Ini cara yang pertama. Okey, cari di mana retest point yang terakhir dan tarik stop loss. Daripada sini 15 pip ataupun 10 pip ataupun 20 pip terpulang kepada anda. Okey, saya sarankan jika pair yang laju contoh macam
GA, GJ ataupun gold, jauhkan sedikit stop loss. Okey. Contoh dekat sini, baru setkan stop loss anda. Ataupun cara yang kedua adalah candle dominant ni dia ada high dengan low. Jika setup buy, maka daripada low kita tarik stop loss 10 pip ataupun 15 pip ataupun 20 pip, terpulang kepada anda cara nak setkan stop loss. Cuma anda mesti ingat, jika setup anda, entry anda hit stop loss, jangan terus entry lagi. Okey, jika stop loss, tengok sama ada setup tu sudah dimatikan ataupun belum dimatikan. Jika sudah dimatikan, selepas kena stop loss dan sudah dimatikan, tunggu price action yang baru. Contoh dekat sini, saya bagi contoh ya. Contoh dekat sini, dominant pada H4, setup pada time frame H4 dah bagi tahu untuk buy. Sekarang ni M15 untuk kita nak entry. Okey, dah ada price action buy, dominant buy, kemudian kita entry buy. Tetapi dia turun, price turun dan mematikan, kena stop loss, hit stop loss, okey, dan mematikan dominant buy pada time frame 15, maka jangan kita terus entry. Kita akan tunggu price action yang baru di zone lebih bawah. Jika ada dominant yang baru yang breakout untuk buy, barulah kita cari entry yang baru untuk follow time frame H4 semula. Okey, ini adalah contoh cara kita nak setkan stop loss. Okey. Sebenarnya di video-video sebelum ni pun saya sudah selitkan cara kita nak stop loss, bagaimana selepas kena stop loss apa yang kita perlu buat. Okay, jangan terus entry, kita akan intai setup yang baru sehinggalah setup tu pada time frame kecil masih lagi valid, sehinggalah time frame H4 sudah dimatikan. Jika H4 daripada setup buy tadi sudah dimatikan, okey, buy sudah tidak valid, maka ada dominant baru ataupun bearish engulfing ataupun paling kuat dominant lah. Biasa saya gunakan dominant. Jika dominant buy tadi sudah dimatikan dan sudah wujudnya dominant sell yang baru, maka barulah kita akan switch kepada sell. Okey, ingat, higher time frame untuk arah, untuk setup arah, higher time frame H4 ke atas untuk setup arah, dan lower time frame H1 ke bawah untuk setup entry. Anda mesti ingat yang tu. Okey, H1 ke bawah untuk setup entry, H4 ke atas higher time frame untuk setup arah. Okey. Dan insya-Allah sedikit masa lagi saya sedang siapkan buku. Okey, saya sedang siapkan buku berkenaan Power of the Price Action dan Art of Candlestick. Berkenaan sedikit saya ceritakan 20% lah. 20% dalam buku tu kandungan dia 20% berkenaan basic price action dan sedikit basic forex. Okey, basic forex sedikit saja dalam dua muka surat. Okey, cuma basic price action saya ceritakan lebih kurang dalam 20%, dan 70% adalah contoh-contoh setup dominant klasik, dominant rebound, candle dominant dalam dominant ataupun hidden dominant. Okey, hidden dominant ataupun dominant dalam dominant adalah setup yang sama saja. Dan juga candle akhir, the last candle. Okey, the last candle juga termasuk dalam setup candle dominant. Dan juga 10% adalah conclusion. Okey, 20% adalah basic price action, 70% adalah setup candle price action. Terutama sekali banyak saya ceritakan berkenaan candle dominant, dan 10% adalah conclusion. Okey, insya-Allah mungkin dalam bulan 12 ataupun Disember 2019 saya akan terbitkan buku tu dengan kerjasama dengan beberapa orang cikgu. InsyaAllah kami nak keluarkan buku yang dapat memberikan input yang terbaik. Harapan kami dapat memberikan input yang terbaik untuk yang ilmu yang insyaAllah dapat dikongsi bersama dengan anda semua, dan ilmu tu insyaAllah berbaloi lah. Okay.